Leave it there. Datuk pasal Chin Peng tu. Datuk pasal Chin Peng kan. Adakah pihak polis dah panggil kumpulan yang dikatakan bawa masuk abu mayat Chin Peng? Ya, itu semalam pun kita dah bagi kenyataan daripada pengarah CID. Saya tidak mau ulas lebih lanjut oleh kerana siasatan tu sedang kita terjalankan lah. Itu saja yang boleh saya komen lah. Alright. Apa tindakan yang akan diambil terhadap orang yang tunggulah siasatan. Tapi yang semua orang tu memang rakyat Malaysia kan? Yang mana? Yang grup yang bawa balik main. Masih lagi kita tengah menyiasat siapa yang sebenarnya benda ni dah lama, lebih kurang bulan 9 je kan. Eh? So, will take some time lah for us tu ni. Tu tengok siapa. Bawa akta mana? Malam disebut dia oleh pihak apa ni, pengarah CID tu. Saya stick to that lah. Kita boleh confirm yang belum, dia orang belum dipanggil lagi. Dalam tindakan untuk manggil pihak-pihak berkenaan. Okey.